Okay, guys, welcome to Viral News Malaysia. Okay, kita mulakan dengan sumber daripada berita harian online, eh? media rujukan masa portal berita satu Malaysia. Jom, ya. Yeah? Di sini jumpa enam rangka manusia, dua suspek tiba di mahkamah. Okay, Johor Baru, dua suspek dalam kes kes penemuan rangka manusia termasuk lima beranak di sebuah rumah yang terbakar di kawasan kebun kelapa sawit di Kangkar Pulai. Sekudai bulan lalu, tiba di kompleks mahkamah di sini untuk menghadapi pertuduhan. Dua lelaki warga tempatan tiba jam 9 pagi dengan menaiki kenalan polis. Mereka akan dituduh mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang hukuman mati atau penjara tidak kurang daripada 30 tahun dan maksimum 40 tahun serta sebatan tidak kurang 12 kali untuk orang semua hukuman mati di Malaysia ni tak ada lagi dulu ada hukuman mati gantung saham mati tapi sekarang ini tak diganti dengan hukuman peranjara 30 tahun minimum, maksimumnya 40 tahun dengan 12 kali sebatan sebatannya bukan main-main lah sebatannya ada caranya guys ah, itu dia mengikut section 302. Okey. Baik. Suspek dipercayai rakan pada dua mangsa dewasa dilihat memakai pakaian biasa dengan tangan bergari serta berasingan ya. Inilah dia kisah yang berlaku. Oi, ya, memang tak dapat difikirkan lah ya. Tak dapat difikirkan. Okey. Dan kawasan uh, kawasan uh, lokasi ini terletak dalam jauh ya, jauh kebun kelapa sawit ini jauh terdapat dihubungi dengan apa dengan cara dekatlah ya okey lokasi penemuan empat rangka manusia benda ini dah lama berlaku dan lama berlaku guys jadi agak uh, ya lah agak tragis lah kesini sini guys ya yeah. kita beralih kepada berita daripada sirap limau uh, sirap limau ni pun saya rasa ada kaitan dengan berita harian juga lah ya Setiap harimau ya eh. setiap limau bukan harimau setiap limau ya eh. uh, ya yeah. dalam konteks family doakan anak saya Dania Daniela berkongsi keadaan Muhammad muka tiba-tiba lumpuh dan tak boleh sebut M B dan P ya yeah anak dan De Diana Daniela dan Farid Kamil Muhammad yang kini berusia 13 tahun dilaporkan sedang berdepan masalah saraf pada bahagian wajah disyaki berkaitan dengan berkaitan sama ada sindrom gulian brai GBS atau Bell's palsy bayangkan umur 13 tahun guys ya umur 13 tahun ya kali ini dimaklumkan sendiri oleh Diana melalui beberapa perkongsian di Instagram story biliknya bagi mengesahkan dan eh, menjelaskan keadaan sihatan anaknya yang sebelum ini menerima rawatan di hospital ya. Nah, itulah dia guys. Agak apa agak merisaukan jugaklah. Merisaukan juga. Okey. Alright. Menurut Diana, Muhammad telah dibenarkan pulang ke rumah selepas ini pemeriksaan neuroh dan kini sedang mengambil ubat steroid sebagai sebahagian daripada rawatan awal. Ya, selain itu, satu temu janji untuk menjalani imbasan MRI dijadualkan bagi membantu doktor mengenai pasti punca sebenar gangguan saraf tersebut. Ya, baik. Okey. Eh, terus lagi lagi cerita lain. Sebab di sini ada menyebut tentang sebelum mengalami masalah saraf dan wajah, Muhammad difahamkan pernah mengalami demam akibat jangkitan virus. Selain itu, beberapa pemeriksaan lanjut dilakukan ni pakar neurologi pakar telinga head dan hidung tekak ENT lah serta pakar perubatan lain bagi memastikan keadaannya tidak menyebabkan komplikasi yang serius itu berita sedikit berita tentang uh, perkembangannya perkembangan anak lelaki dan ada jalan juga pada kami ini ok the New York Times online baru saja saya sebut benda ni baru saya saya bincang benda ni saya bincang benda ni dengan rakan-rakan yang lain lah tentang Bintulu Port Ah, saya tu tanya lah. Bintulu Port ni adakah masih uh, di bawah kerajaan persekutuan ataupun sekarang ini uh, di bawah Sarawak? Ah, ini telah pun dijelaskannya. Bintulu Port transfer to Sarawak in final stages, says log ya. Bintulu Port. Kuala Lumpur. The transfer of Bintulu Port from the federal government to Sarawak is in final stages, the rakyat was told today, ya. Transport Minister Atul Lok said the finalization of the 1.8 billion transfer Involves several legal processes. Anda bayangkan kalau anda ialah yang bayangkanlah dulu waktu saya lahirkan di Bintulu. Saya di Bintulu dilahirkan tahun 19 tahun 1. Saya rasa saya transfer ke Bintulu kepada bapa. Bapa kan polis. Saya transfer di Bintulu, saya rasa saya bertadika saya di Bintulu. Dan itu Uh, adanya bintulu port housing, ah ha, itu dulu bintulu du port housing dekat area pantai di bintulu tu, ya. Jepatlah bintulu lah ya. Pakai ABF taman taman suria adalah taman di mana ramai orang putih tinggal di taman suria dan anak-anak mereka itu sekolah di Kidulong Club. Ah, ha, ingat dulu ya, ya. One point eight billion guys. He dismissed claim that the transaction would burden the Sarawak government. Ya. Yeah, government. Noting that the state financial capacity and that the figure was mutually agreed upon. So, Sarawak kena bayarlah 1.8 billion tu untuk transfer. The Sarawak government is not worried. I am confident Sarawak financial is deciding. He said in reply to Oscar Ling, PH Cebu on the current state of the port and the total payment involved. Oh. Sarawak kena bayar 1.8 billion guys untuk mendapatkan hak untuk menjadi port ini. Bayangkan 1.8 billion. Banyak tu. Ish. In fact, Sarawak government want to pay in lump sum. He said during the question and answer session. Sarawak government nak pay lump sum untuk settle barang ni. Kalau dia, dia dapat control, we to maksudnya dia dah control Pak Airan lah dia kata dah control Pak Airan dan juga dah control business import export menggunakan laut. Bayangkan Sarawak. Ya. Yeah? Law said Bintulu Port remains a federal facility under the Bintulu Port Authority until Bintulu Port Authority Dissolution Act is enforced. Oh, bila adanya akta Bintulu Port uh, Dissolution barulah itu adalah milik Sarawak. Ya. Yeah. Technical committee co-chaired by federal and state government is refining the legal aspect to ensure all obligations are met by both parties senanjung so Sarawak. Yeah. Responding to Volume Three question by Kariz Nazim Karudin, ya, yeah, PN Jerantut on whether the government is prepared to fully disclose, fully disclose, fully detail one point eight billion transaction to the Parliament Special Committee. Lok said would depend on both government, okay, dan Sarawak and juga kerajaan sekutuan. So, bayangkan one point eight billion Sarawak nak bayar lamsam. Gila. Jadi kita mengakhiri webinar uh, kita pada hari ini Dengan berita sukan sikit lah ya? uh, Daripada the, the, star, the, the New Street Times ya? Miss Boon and Superstar Rajani Join forces to spark Indian Badminton Revolution Ini contohnya clickbait ha, Ini lah clickbait Superstar Rajani Khan. jadi kita boleh kita baca lah tu kita ingat kalau ini ada nak sponsor badminton India ke apakah tidak sebenarnya begini ceritanya ya? So kalungpo, Malaysia coaching legend Datuk Miss Musidee has joined forces with Rajnikant, bukan pelakon, in a bid to produce his fourth world number one, but this time in India. But no, it's not ah tengok, it's not superstar Rajnikant of Indian cinema fame. Instead, Miss Boon has linked up with Indian coach Rajnikant, based in Tamil Nadu for his first coaching venture outside of Malaysia. Yeah, since he's year old famously guided Datuk Lee Chong Wei take up the role at the Hudson Badminton Centre in Sivakasi, the city known as India's largest firecracker producer. ha, bayangkan pengeluar mercun terbesar di India juga tempat untuk melahirkan pemain badminton. Jadi Datuk Lee Sbun nak mencari the next world champion setelah melahirkan telah pun melahirkan Lee Chong Wei dan juga telah melahirkan Datuk Haji Sidik, Roslin Hashim dan juga Chong Wei Lam. Ketika ini dah tiga world champion dah dilahirkan, nama mesti yang keempat ya, yang keempat. Okey, so good luck India. Good luck India. Okey itu ya. Hari ini Bayu Malaysia berlagi untuk kita pada esok harilah. Bayu Malaysia guys, take okay. Bye. Boleh tahan Rajinikan Hmm. Mereka pelakon clickbait. Ya, ini ya, contohnya clickbait. Clickbait untuk bí contohnya cho tôi nhắc riêng biệt cho tôi để tôi tôi,